Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share berita-berita yang panas hanya di channel. Ros bantah permohonan Zuraida untuk tuntut jawatan Presiden PBM. Pendaftar Pertubuhan Ros membangkitkan bantahan terhadap permohonan Zuraida Kamarudin untuk diiktiraf secara rasmi sebagai Presiden Parti Bangsa Malaysia PBM. Bantahan itu dikemukakan oleh Wakil Jabatan Peguam Negara AGC di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur pagi ini. Ketika dihubungi hari ini, Peguam Zuraida, Muhammad Ashmir Ashraf mengesahkan perkara itu sambil menambah bahawa inti bantahan ialah permohonan kebenaran semakan kehakiman adalah remeh, menyusahkan dan menyalahgunakan proses mahkamah. Peguam itu menambah bahawa Hakim Amarjit Singh kemudiannya menetapkan 11 Mei untuk penjelasan dan keputusan untuk memberi atau menafikan kebenaran untuk Zuraida meneruskan semakan kehakiman. Sekiranya mahkamah membenarkan permohonan itu, ia kemudiannya akan menetapkan tarikh berasingan untuk mendengar hujahan lisan pihak-pihak mengenai merit semakan kehakiman. Sebelum ini, Malaysia Kini melaporkan Zuraida bulan lepas memfailkan tindakan undang-undang untuk menuntut semula jawatan tertinggi PBM berikutan perebutan kuasa yang berlarutan. Sementara itu, Bernama melaporkan Jabatan Peguam Negara AGC membantah permohonan Datuk Zuraida Kamarudin untuk mendapatkan kebenaran bagi memulakan semakan kehakiman terhadap Jabatan Pendaftaran Pertubuhan ROS untuk mendapatkan pengisytiharaan bahawa beliau adalah Majlis Parti Bangsa Malaysia PBM yang sah. Peguam Persekutuan M. Kogila Bigay dalam hujahannya memberitahu Mahkamah Tinggi di Kuala Lumpur bahawa pertikaian dalam PBM adalah perkara dalaman untuk diselesaikan pihak terlibat. Mahkamah tidak mempunyai bidang kuasa untuk mendengar perkara itu kerana klausa penyingkiran di bawah Seksyen 18C dalam Akta Pertubuhan 19.